Okay bersama kita lagi sekali ya eh, Tuan Iman daripada Home Field Real Estate senarai Real Estate senarai berhadi ah okay so you guys dah jumpa Tuan Iman and and uh, the response eh for that particular video is overwhelmingly positive <laughs> lah Tuan Emam yeah tengok juga pasal ramai yang berminat somehow ingin mengetahui dunia ejen hartanah, kan? Dunia ejen hartanah, betul-betul. Ha, Tapi kan? topik kita pada kali ini bukan pasal Tuan Iman dan bisnes Tuan Iman. Sure, sure. Hmm. Uh, mm. Boleh bercerita. Mm -mm. Tapi kita nak fokus pada pembeli-pembeli uh, rumah pertama, betul? Betul, betul, ha. betul. Kali ini kita cuba untuk bawakan satu pembelajaran tentang panduan... Kalau orang tu first time nak beli rumah Cik Apa Baiz? masalah dia? Kalau dia nak pergi beli handphone ke Tak masalah sangat lah First time ada kawan-kawan hmm. boleh ajak tolong beli Rumah ni kenapa? Kenapa susah sangat ni? Oh, Hei jangan Encik <laughs> Faiz kita kena faham adalah Di mana membuat keputusan ni Dia akan jadi satu Commitment nak buat keputusan eh Dia punya kajian dan sebagainya Apabila ia melibatkan satu Keputusan besar melibatkan kewangan okay. Contohlah kalau kata kita pergi beli roti Contoh roti. beli roti kan mm -hmm. Kita salah beli roti hmm. Impact dia besar tak? Sikit sangat Sama nanti kita uh, Tak sedap buang Ah kan Kan salah beli roti kan Patutnya kita beli roti putih ha. Sekali tu tercapai warna roti brown kan, ha, Betul, kan? Tak sedap Tak pesan <laughs> Memanglah sihat ah, Tapi kan? eh, tak sedap ha, kan? Balik rumah buka-buka plastik tu Alamak salah ambil Damages dia besar tak? Damages kewangan dia besar tak? Tak besar. Tak Kita besar. boleh bagi makan ikan. RM3, RM8, RM3 dan sebagainya. Lah, betul. Kan? betul. So, kenapa dia satu benda yang besar? Kenapa dia somehow hmm. dalam keadaan yang sampai orang takut nak berkeputusan? Hmm. Kerana dia melibatkan satu impact yang besar pada kewangan. Tapi bukankah takut itu in a way lah? Because impact dia besar. Takut itu bagus in this situation? Oh ya, yeah, sangat bagus. Satu sudut pandang ialah dia akan jadi lebih berhati-hati. Hmm. Ha, sekiranya takut itu menjadikan langkah dia lebih berhati-hati. Dengan panduan yang betul kemas Sampai peringkat last kali dia dah buat checklist dengan baik Dah tengok apa yang perlu tengok Dah mm -hmm. selesai semua Dan baru dia sign ha, Maksudnya betul-betul tactical yang kemas lah uh, So okay okay Tadi Tuan Iman cakap pasal takut tu tapi ada panduan hmm. uh, Jadi dia ada nampak light at the end of the tunnel Betul Dan uh, dia akan ke sana Okay so tadi Tuan uh, Iman cakap pasal checklist yeah. Jom kita start dengan checklist tu Boleh So, first home buyer ni, Tuan Faiz, dia akan banyak melibatkan soalan-soalan fundamental. Hmm. Kan, bercerita pasal berapa kos yang terlibat, dekat mana saya nak beli, kan rumah yang macam mana sesuai, apa jenis rumah yang kalau saya beli tu tidak menjadi masalah pada kewangan saya. Hmm. So, that's why bertahun-tahun saya duduk bantu first home buyer ni kan, beli rumah kan. So, saya develop satu model yang saya namakan sebagai 5P. 5P? Haa. Nak beli rumah je checklist dia 5P. Okey, so nombor 1? Nombor 1 P yang pertama iaitu profil kewangan. Profil kewangan. Ah, ha, fahamkan betul-betul tajuk profil kewangan kerana P yang pertama ni akan menentukan hala tuju sama ada rumah tersebut akan membahagiakan kita atau buatkan kita merana for the next 30 years. So ini termasuk dengan gaji dan juga komitmen dia ke? Ha, semua bercerita pasal profil lah. Hmm. Cerita profil kewangan ni akan berbalik kepada pendapatan semasa okay. dan juga komitmen semasa. Okey lah, katalah seorang ni dia tak ada komitmen. Mm -hmm. Suci betul. Hmm. <laughs> tak ada hutang apa pun. Tak ada hutang. Hutang kereta tak ada, hutang PT-PTN tak ada, kredit card tak ada, personal loan semua tak ada. Lepas sukar katan dia banggalah. Ha ah, dia jadi <laughs> macam Wah, saya kan, Saya suci. <laughs> Tapi kan. Ha. Tapi apa pula? Ada masalah ke? Ha, dia masalahnya adalah Di mata bank lah ha. Kerana ha, Ni nak kena faham ni Kalau ikutkan orang suci lah Senang nak buat hutang Oh tidak Di mata bank lagi sensitif Katalah macam umur kita Tuan Faiz kan Tiba-tiba hmm. suci Kita punya kewangan Tak ada hutang dan sebagainya Kita bawa pergi kat bank Bank boleh tak Bagi loan kat saya Bank lagi nervous Berbanding dengan Orang yang banyak hutang Tapi bayar cantik Hmm Apa hujah dia Dia takut Dia adalah mangsa pertama Hmm Faham tak tahu okay, apa yang. Okay. Dia takut dia tak tahu. Awak tak ada rekod. Awak ni good or bad paymaster. Tapi what if kalau orang tu dia baru je graduate? Uh, maybe ha, lain. Situasi tahun. tu lain. Something yang kalau kata fresh grad. Hmm. Dia bolehlah orang kata apa uh, dalam keadaan toleransinya hmm. agak tinggi hmm. untuk menerima. Tapi then, somehow... Dia akan tengok juga, juga je. Dia, dia, dia kerja apa? Maybe doctors ke. Uh, you know yang tengah buat apa tu? Practical. Ha, dia ha. dalam internship ke internship. Oh, sebagainya yes. kan. So at the end of the day still dia akan... Cuba untuk analisis yang... Okey kita faham. Dia baru nak start berhutang. And somehow dia nak beli rumah. Hmm. Tapi ini rumah ni satu keputusan yang besar. 30 tahun punya mm -hmm. cerita. Awak ni betul-betul a good pay master ke tidak? That's why kadang-kadang mm -hmm. Tuan Faiz. Sampai satu keadaan yang... Kita kena advise klien tu. Mm -hmm. Cuba buat satu loan. Ah. Yang saya selalu advise ambil credit card. Ambil credit card. Tapi bukanlah ambil tujuannya untuk digunakan. Tapi untuk ambil credit lah. Ha. Uh -huh. Faham tak? Dia ambil credit card tiba-tiba dia guna kan. Dia uh -huh. macam, best pula. Saya beli barang tak payah bawa cash. <laughs> Eh tapi ada juga IP punya klien, dia dia buat housemanship. Dia dia dah graduate, dia dah dapat gaji lah, housemanship je. Tapi memang tak ada rekod langsung lah kosong. Tapi bank tu suka dengan orang yang kerja profesional macam ni kan. So dia kasi, jadi maknanya bank kan tengok bukan saja credit score, credit score penting tapi ada jugalah benda-benda yang profile lah. Pekerjaan tu kira profile kewangan jugalah kan. Ha, itu yang kita lihatkan simulasi mudah faham kenapa rekod sikris ni salah satu proses wajib bank akan analisa kita. Mm -hmm. ha, dari segi mm -hmm. track record kita lah. Record. So, berbalik pada individu yang tak ada hutang tu, selalu saya kata ambillah kreditkan, mm -hmm. lepas tu potong terus. Kalau rasa kita susah nak kawal emosi kewangan kita. Mm -hmm. Saya tengok Tuan Faiz, banyak yang masalah berlaku, orang yang masalah kewangan kan. Mm -hmm. Dia bukannya kewangan tu benda yang susah untuk manage tau. Mm hmm. Tak ada Tuan Faiz ada banyak buat beribu video pasal nak ajar orang manage kewangan dengan baik. Hmm. At the end of the day dia bukan sebenarnya bukan manage kewangan. Manage, manage emosi kewangan tu. Hmm. Hatilah hati-hati jaga. Apabila ada duit apa emosi ketika tu. Tiba-tiba kita rasa layak, tiba-tiba kita rasa mampu, tiba-tiba yang selama ni tak ada duit mm. Rasa tak mampu lah Ada mm. duit je tiba-tiba Semua benda mampu Kan kita ada apa Pemapaan uh, Ataupun apa tu uh, Peribahasa kot <laughs> Minta maaf lah kalau silap yeah. Kalau ikut hati mm. Mati Maknanya kita kena gunakan ke Akal kita sebenarnya Untuk kontrol hati yeah. Masa ni Kadang-kadang kita Ni nampak macam bergaduh Dengan diri sendiri tau uh, Contohnya nak beli Handphone yang mahal ni <laughs> Sebelum Sebelum nampak kad kredit Memang yeah. tak mampu Sebab gaji masuk Terus habis nak bayar Duit rumah semua uh -huh. Gaji masuk terus uh -huh. nak bayar Dapatlah simpan RM500 contohnya mm. 500 iPhone apa Tak boleh lah kan Kena tunggu 12 bulan Okey tak apa Dia kata dia tunggu 12 bulan Kumpul yeah. 500 bulan Dapat 9,000 beli Tetapi bila dia dapat je kad kredit tu mm -hmm. Yang jenis yang tak potong lah, Dapat je eh tiba-tiba. Limit tu dah boleh pakai, <laughs> Boleh pakai hari ni juga <laughs> Tiba so, dia akan Tiba akan rasa beli. Ke. Macam kerabat diraja kan <laughs> Pergi mana-mana swipe, swipe Dulu swipe kan Sekarang ni tit aja kan ha, Tap je yes. Yeah. Ha, ha, tap saja ha. kan So that's why somehow Dia menjadi satu Itu saya kata Tujuannya adalah apa Bila kredit card ni kita ambil hmm. Kita tak guna pun. Still hmm. dalam sistem akan reflect kosong. Reflect kosong. Okey. Pasal apa? Dalam sistem dia tak boleh blank terus. Dia kena ada nombor. Mm -hmm. Kenapa kosong? Walaupun tak guna, maksudnya dia bayar on time. Mm -hmm. ha, itu maksudnya lah. Ada setengah pandangan dia kata kena guna man. At least RM50. Okey lah sebagai starting, sebagai uh -huh. enforce, activate card tersebut. Hmm. Okey okay. cukup. kan? Mm -hmm. Satu sudut lah. Tapi as long as ada card tu, okey. Another option adalah dia untuk ambil ASB financing. Ah, one oh, of the best is that sedikit pulangan eh? SB Financing kenapa dia Satu sudut pandang dia bagus Kerana dia ada dividen hmm. Kalau kita lihat SB Financing Contohnya sebulan RM500 hmm. Contoh RM500 Kalau ikutkan DSR kita Kekuatan berhutang kita dah lemah lah RM500 ah, So bank akan kontra balik Dengan dividen yang dia hmm. So somehow dia boleh offset balik hmm. lah. Okay kalau P nombor satu uh, profile profil profile, kewangan, kewangan. profil Profile kewangan berbalik kepada itulah Kalau kata 100% gaji kita hmm. So kalau ikut bebanan hutang sebulan yang dibenarkan dalam 70%. Hmm. So 30% lah untuk makan, hmm, makan pakai minum. minyak. apa semua nak bagi mak ayah semua 30%. Hmm. So nasihat saya selalunya untuk pembeli rumah pertama ni jangan tekan sampai 70%. Hmm. Kalau tak macam nak hidup? Ha, Susah betul -betul, lah. Betul-betul katalah gaji RM3,000 Tuan hmm. Faiz. Kalau 70% dah RM2,100. Tinggal untuk 900. rumah saja Tinggal ha. Oh. 900 untuk hidup. Ah ha, untuk hidup. 900 tu lah nak bagi mak ayah, nak makan, pakai. Minyak kereta dan sebagainya kan ha, So that's why jadi Very tight lah mm -hmm. Selalu saya advise Paling tinggi 50% hmm. Yang selamat 30% Walaupun bank benar kan, Tapi janganlah pakai. Ha, dekat beta. sini yang jadi beza tu Layak Versus mampu, mampu. Layak. Mata bank memang nampak layak Cantik Dokumen semua cantik Awak layak buat hutang 2100 mm -hmm. Tapi persoalan kemampuan Kita yang jawab mm -hmm. Bank tak tahu Tiap-tiap bulan kita bagi duit ke mak ayah kita mm -hmm. Ben tak tahu kita ada adik-adik yang masih sekolah. Contohlah kan, kita kan baru fresh grad dan sebagainya. Ben tak tahu kita ada adik yang sakit yang kena bantu. Aman ah, kan? So persoalan kemampuan balik pada kita. Mm -hmm. So P yang pertama tu adalah dia punya teras utama kejayaan P yang seterusnya. Mhm. Mm Sampailah is? terakhir Yang P yang kedua adalah purpose. Purpose. Beli rumah ni untuk apa? Okey, ini ini soalan duduk sendiri ataupun untuk investment ke? Ah, ha, iaitu oh, okay. kena decide. Beli rumah ni untuk apa? Dia tak boleh mix dua-dua. Dia tak ada macam... Saya beli nak duduk sini Masih yang sama saya nak buat duit. Ha, dia macam... Awak ni pening ke apa? Mm. <laughs> dia dua je jawapan dia. Orang beli rumah ni dua je sebab dia. Sama ada duduk sendiri... Ataupun buat investment. Kenapa ini penting... Direction ni kena jelas... Kerana dia membawa kepada... Dua taktikal yang berbeza. Orang beli duduk sendiri ni... Banyak berkait dengan kriteria emosi. Mm. Dekat dengan tempat kerja... Mm -hmm. Dekat dengan rumah mak... Dekat dengan masjid Belakang bukit Dengan air terjun Dia suka lah tempat dia tu Dia suka dengan tempat tersebut Dekat sekolah Kan jiran-jiran lah tu semua mm -hmm. Faktor orang beli duduk sini mm. Jadi huara tak Tuan Faiz Kalau saya ambil faktor duduk sini tu Masuk sebagai investment uh, ah, Huara lah Sebab investment tu Maybe In my opinion lah mm. I personally tak suka duduk tempat busy yeah. Tempat busy I jauh-jauh kan lah yeah. Tapi tempat yang tak busy ni Maybe kurang sesuai lah mm. Untuk certain investment Ya yeah. mm. So that's why jadi kalau Kalau investment Dia punya kriteria berbeza Berapa kadar sewaan semasa mm. kan, Apa kos-kos yang terlibat Untuk maintain rumah tu Apart from installment mm. Maintenance Sinking fund Okay kan, Indah water semua tu It's very mathematical punya kriteria Apa booster semasa Berapa peningkatan ni persoalan soalan ramai ke peminatnya bila kita tak nak duduk kan kita nak buat investment mm -hmm. so soalannya ramai ke peminat nak sewa rumah ni mm -hmm. so antara tips saya bagi eh kepada individu yang somehow tanya kan Sir kalau nak buat uh, investment nak cari penyewa macam mana tips dia mm -hmm. saya kata kenal pasti sekurang-kurangnya 3 peminat 3 maksudnya rumah tu okey mm -hmm. kalau satu peminat rumah tu bahaya apa maksudnya kalau saya beli rumah tu Peminatnya yang akan sewa hanya orang waktu cuti sekolah hmm. Maksudnya percutian lah Betul tempat percutian Taufaiz perasan tak banyaknya rumah-rumah yang macam ni Di tempat percutian yang ADN jadi terbengkalai hmm. Betul Pasal kekuatan sewaannya hanya berlaku ketika musim percutian hmm. Cuti sekolah Yelah ramailah back to back orang sewa apa semua kan Habis cuti sekolah menung elok hmm. So ramai tak boleh bertahan tu Tak ramailah Pasal apa? Peminat dia satu je Hmm Habis cara dah nak buat homestay tak ada orang nak. Nak buat sewa bulan pun jadi murah. Ha, mm -hmm. ini bahaya. Kalau kita lihat kajian kita satu properti itu hanya ada satu peminat saja. Mm -hmm. Tapi kalau ada percutian sesuai student sewa, orang kilang sesuai sewa, orang bekerja ada office-office berdekatan. So bila kadar peminat ni makin ramai, so that's where dia punya juiciness of the investment meningkat lah. Mm -hmm. Ini P yang kedua. Okay. Ya? Tapi macam nak tahu P yang kedua ni valid untuk rumah yang tengah nak dibina. Contohnya kalau dari segi, ialah uh, benda tu belum dibina lagi. Macam okay. nak tahu orang minat kita tak rumah yang tengah under construction ni? Uh, so at least dia tak boleh stand alone. Contoh kan ada kan kawasan-kawasan yang dibuka baru kan. Hmm. Satu projek yang baru kawasan dia baru-baru clear kan. Baru naik. Itu uh, bahaya. Hmm. So saya selalu advise kalau orang yang somehow directionnya investment dia nak beli dekat satu kawasan yang baru dibina, make sure dia dibina dalam kawasan pocket land. Pocket land. Ha, maksudnya dekat situ kawasan tu dah matang, adalah sekeping tanah 4 ekar yang baru nak dinaikkan satu high rise kat situ. So at least kita ada data semasa radius terdekat. Hmm, sekeliling dia lah. Ha, sekeliling dia. Bangunan ni, apartment ni berapa sewa? Kondo ni berapa sewa? Kan, apartment ni berapa sewa? Landed berapa sewa? Jadi something data yang valid di kawasan yang sama. Mm -hmm. Paling bahaya tuan Faiz kita nak buat investment kawasan yang tiba-tiba ialah -tiba, macam developer besar mm. dia clearkan satu kawasan tu dalam 1000 ekar contoh kan. Okey, mm. township baru naik. Oh, ini memang something yang bukan Aku kata apa bahayalah kalau tak dibuat kajian dengan baik. Hmm, sebab benda mm. tempat yang belum naik lagi, maybe penduduk pun tak nak duduk situ, komersial pun tak ada. So sebagai penduduk suffer sikit lah Tapi yeah. kalau untuk disewakan pun lagi. suffer jugalah. Lagi suffer bila orang peminat belum masuk lagi. So dia memerlukan kalau projek baru ni 3 ke 5 tahun untuk dia matang hmm, Boleh bertahan? Ha, itu kata Depends lah kan Okay boleh kita pergi ke P no. 3 tak? Boleh So P yang ketiga Tuan Faiz Tadi profile settle Okay dah nampak steady Yang kedua purpose Beli rumah apa untuk duduk sendiri Kan senang So maka masuklah yang ketiga P yang ketiga iaitu place Place? Dekat mana nak beli? Ah, ha, Location Bila purpose dah jelas Dekat mana? Mm-hmm. Katalah contoh, saya nak tu dekat dengan tempat kerja. Saya naklah dekat dengan banyak kan shopping complex, mm -hmm. apa semua. So, bila kriteria tersebut dah mula dibentuk, maka dia akan membawa definasi yang ketiga iaitu place. Mm -hmm. ha, so, bila nak dekat mana tu dah senang lah. Kalau contoh investment, dia adalah place-place yang sesuai untuk investment. Mm -hmm. Okay. So bila ketiga P yang ketiga place selesai Masuklah P yang keempat Property Property. Jenis hartanah Jenis dia lah Okay, Tuan Faiz, kalau saya nak beli duduk sendiri, 300000 dekat KL. Hmm. Dapat tak banglo? Nah, memang tak lah. In kan? fact, any landed pun tak dapat. That's the point. Town, tak apa? Town, apa? Town, townhouse. townhouse pun tak boleh? Ya. Yeah. <laughs> <Okay>. <laughs> tak faham okay. tak maksudnya? Faham. Akan jelma lah propertinya. Hmm. Awak kata nak KL pada bajet 900 bulan. Hmm. Abang tak kan? Hmm. Jadi, dia akan bentuk properti yang sesuai. Jadi, kita tak, tak adalah buang masa tengok property yang memang tak dalam bajet yang ditetapkan. betul apa takkan jadi hmm. dia akan timbul dia akan somehow jelma property-property yang sesuai dengan tiga pihak awal tu hmm. Hmm. property itulah kan high rise condominium ke apartment ke malahan pansapuri ke bergantung kepada tiga pihak utama mmh okay, bila dah selesai kita dah ada mata dah target satu lokasi memang sesuai kena tepat dengan yang kita nak semua dah okey masuklah pihak yang terakhir proses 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 pembelian. Mm -hmm. So kalau kata dekat Malaysia ni ada tiga cara pembelian hartanah. Rumah baru, subsel mm -hmm. dan juga lelong. Lelong. Ha, so tiga-tiga ni dia punya skrip nyanyian pembelian tu, tarian pembelian tu berbeza-beza. Okay. <coughs> Kat sini yang kita kena kena somehow belajarlah sikit. Ambil ilmu sikit-sikit je. Okey. Berbalik kepada tiga-tiga ni somehow kita perlu membaca buat kajian sikit untuk fahamkan. Mm -hmm. Daripada saat pertama kita letak duit sampailah dapat kunci. Mm -hmm. Tiga-tiganya berbeza. Macam mana tu? Beli rumah baru, saat pertama kita letak duit namanya booking. Mm -hmm. Booking berbeza-bezalah. Ada pemaju letakkan 100, ada pemaju 200. Ini rumah under construction. Under construction, lah. construction. okay So dia melibatkan satu proses pembelian yang dinamakan sebagai progressive payment. Pembayaran secara berperingkat mm -hmm. Bila pemaju dah buat 10% Yalah kita ambil loan kan Bila mm -hmm. pemaju dah ambil 10% So bank pun disburse Kita start bayar Apa yang dinamakan sebagai Progressive interest mm -hmm. Banyak kes berlaku tuan Faiz mm -hmm. Orang rasa beli rumah baru Dia ingat dia start bayar Bila dapat kunci mm -hmm. Kan buat rumah kan Kalau high rise tu dalam 3 tahun Betul. Landed dalam 2, 2 tahun, tahun yes. So dia ingat macam Dah siap nanti baru Oh dah siap oh, Tiba-tiba oh, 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 bayar tiba -tiba, hantar surat Awak kena bayar 200 ringgit Eh dia pun bank, apa ni rumah tak siap lagi saya kena bayar. Hmm. That's why dengan ilmu kita faham, ini namanya progressive interest. Mm -hmm. Contohnya bank dah disburs kepada developer kan yang dah, dah, dah naik 10%. Which is the progressive payments lah. Betul. Katalah rumah mm -hmm. tu kita ambil senang cerita RM200,000 lah kan. Mm. So kalau developer, bank dah disburs 10%, RM20,000. Mm. So profit daripada RM20,000 tu. Profit ataupun bahasa kasarnya interest lah Sebab interest, itu yang orang faham Ya yeah, betul senang Interest daripada RM20,000 setahun Hmm. Kan kita kan bila buat financing kita buat loan kan 4% setahun Betul So 4% daripada RM20,000 membentuk setahun mm -hmm. Katalah membentuk Kalau 4% RM20,000 berapa tu Pak Is? RM800 Katalah RM800 kan RM800 kan? bahagi RM365 Membentuk interest hari Untuk sehari mm -hmm. Darab 30 hari Hmm, dan dalam satu bulan tu kita kena bayar banyak tulah. Ah, bayar bulat selagi tak disbursed yang terbaru. Mm hmm. Nanti kan? dia dah siap lagi, Rumah tu dah naik sikit lagi. Tambah lagi interest. Developer akan minta daripada bank Betul untuk ya. release duit lagi. Ya. Bila duit tu di on our behalf, ya. kita punya hutang dengan bank tu dah bertambah. Hmm. Uh, progressive interest yang kita bayar kepada bank pun bertambah. Bertambah sampai peringkat bangunan tersebut dah dapat CCC. Certificate of Completion and Compliance uh -huh. Ataupun Certificate of Fitness uh -huh. Dah selesai, dah dapat Dah dapat kunci lah uh -huh. Dapat kunci ni bahasa dalam pemaju Dia panggil VP Vacant Possession Pemilikan uh -huh. kosong kan So this is where terputusnya Hubungan bank dengan juga pemaju uh -huh sebank dah habis bayar ke pemaju mm -hmm. so bermulalah jadual pembayaran 30 tahun kita hmm. atau 35 lah ah, 30-35 tahun mm -hmm. kan, depends on kita nak sign untuk berapa tahun lah ya yeah, betul tapi uh, yang itu dia pick installment is as per letter offer lah usually mm. kalau tak ada perubahan kadar pinjaman yeah. tapi itu yang dia nak bayar cuma yang dia orang lupa tu adalah sepanjang 2 tahun perbinaan <laughs> tu tu kata progressive interest tu tiba-tiba dapat kan? so kita pula kena sedang sewa rumah hmm Contoh kan Gaji hmm. dia RM3,000 Sewa rumah RM1,000 contoh Tiba-tiba hmm. kena bayar RM400 lagi kan hmm. So this is where orang tak faham Dan dekat situlah mula berlaku Kecederaan kewangan hmm. Okay Dia dia at the end of the day Tuan Faiz Kita biasa dengar kan Orang gaji kecil masalah kewangan Orang gaji besar pun masalah kewangan hmm. ya, kita, Saya biasa jumpa tu Gaji RM10,000 <laughs> Tak boleh beli rumah hmm. Pasal apa Tuan Faiz Kita kena faham dalam kewangan ni Kita akan design satu lifestyle sesuai dengan kewangan kita hmm. Whatever lah Entertainment Makan Minum Ramuan kan Ramuan kehidupan sebulan kita tu hmm. Kita akan design lifestyle Mengikut gaji kita Kalau orang gaji RM3,000 Dia ada entertainment gaya RM3,000 Dia ada barang orang gaji RM3,000 Dia ada cara makan menu orang gaji RM3,000 hmm. Dan jangan salah faham Orang RM10,000 tu Kita dengar oh, Kalau aku RM10,000 Aku tak ada masalah kewangan aku Eh hmm. jangan Because why? Kita tak diuji dengan RM10,000 kita akan design lifestyle yang RM10,000. Mm -hmm. So apa maksud saya dekat sini? The moment kita nak buat keputusan besar... ...berhutang, beli rumah dan sebagainya... ...salah satu benda yang kita akan adjust adalah lifestyle. Mm -hmm. kan, sebelum ni katalah contoh kan... ...biasa makan luar, apa? pergi ofis kan... ...mesti nak makan tengah hari, makan luar pagi... ...tengah hari petang, mm -hmm. satu hari RM30. Contohlah kan mm -hmm. dia punya makan tengah So bila kita dah mula duit tu dah ada aliran baru untuk bayar rumah. So kita tak bayar RM30 dah sehari. Jadi RM10. Hmm. Boleh adjust tak? For most people susah lah. Ah, mana kan boleh adjust tak? Ya asalnya kita boleh makan tiga kali. Oh saya kena skip breakfast lah. Kena hmm. terus lunch. So adjustment period tu kadang-kadang orang tak tahan. Hmm, tapi benda tu perlu dibuat lah Kalau tak nanti suffer lah kemudian ah, Abang ah, tak kan So somehow that's why orang takut nak nak beli rumah dan sebagainya kan dia dah ejar lifestyle yang dia maintain saat dia begitu. Mm -hmm. Tapi satu sudut dia tak bina lifestyle. Hmm betul, betul. Dia nak test macam contoh eh kita nak ubah lifestyle kan. Mm. salah satu yang manusia boleh ubah contohnya masa PKP. Puasa nak Tuan Faiz, everybody yang alhamdulillah lah yang yang tak sakit apa semua tu mm -hmm. boleh hidup. Mm. tanpa makan luar, mm -hmm. tanpa pergi tengok wayang. Tanpa ialah nak kata benda-benda entertainment yang kadang-kadang kita tak berasan. Mm -hmm. Yang membuatkan bleeding dalam kewangan kita. Mm -hmm. Salah ke pergi hotel? tak salah, tapi kalau within the range yang capacity kita tak ada masalah pun. Mm. Pergi mancing. Kalau saya pergi mancing seminggu sekali. Oh, mm. mak saya gurau angsalah. Kata bang tak mancing okey, eh? dulu kata pening. <laughs> oh, jangan, jangan <laughs> macam tu. Ni tengah PKP memang tak boleh keluar. Kenapa kita boleh? Pasal somehow kita yang decide. Mm. Kena ubah lifestyle dalam keadaan PKP. Hmm. Abang tak kan sebelum ni petang-petang kita boleh keluar main bola, futsal dan sebagainya. Boleh pun. Hmm. So that's why kita learn something big yang kalau kita buat dalam keadaan memang nak, kita paksa diri kita nak kan, apa pun kita boleh buat. Betul, betul, setuju. So that's why lah. Okay. So kalau tadi yang P yang terakhir tu, kalau kata P5.1, beli rumah secara rumah baru. Hmm. Yang kedua mungkin dia suka kalau rumah yang dah sedia ada ialah tak kisahlah orang panggil sub-sale, sekunder rumah beli rumah daripada rumah orang yang sedia ada kan. Mm -hmm. Sama rumah tu okey. So proses pembelian dia kita kena faham lah. Biasa dimulakan dengan bayaran earnest deposit. Biasa 3%. Lah. Sama ada bayar kepada ejen yang tak mm nak -hmm. perunding yang ataupun bayar kepada peguam pemilik. Kalau yang bayar kepada ejen hartanah ni bayar kepada akaun bank dia sendiri ke? Ah tak, jangan. <laughs> Bukan <laughs> kepada agensi tersebut. Agensi ya, eh. Ya, client's okay. account agensi tersebut. Kena sebut ya client's account eh. Ah betul. Bukan. So kalau perniagaan tu berdaftar proper dan sebagainya ah, dia, dia akan, akan bagi letter offer to purchase uh -huh. dan dekat bawah tu ada tulis Client's account. Ah, client's account. Sama ada transfer ke, bank draft ke, check, ke, sebagainya. Mesti dibayar kepada Client's account agensi. Just to be clear, this Client's account ni bukan agensi tu punya bank account senang-bahan ni? Eh? Ah, company account. Dia under company account tapi dalam kurungan client account. Client account. Ah, okay. Dia bukan management account company oh, tu. Okay, okay. Ah, so setiap agensi yang tanda, dia ada dua account utama. Satu management account, dia punya untung, dia punya expenses, semua dekat situ. Uh -huh. Client account ni tuan Fai, nak senang faham dia macam satu tabung amanah. Hmm. Selagi belum selesai, sebelum selagi belum legitimate, belum sah urusan tersebut, duit tu tak boleh buat keluar. Hmm. Ha, so dia jadi kesalahan pula kepada agensi pakai duit tersebut. Hmm. So that's why kalau kata di peringkat board, lembaga kan, lembaga penilai, penasihat ejar tanah, pengurus harta, dia kata setiap tahun untuk renew lesen agensi kena hantar audit report klien kau. Ha, so okay. dia tengoklah ada, ada misrepresentation ke Ada ambil duit ke sebagainya Dia tengok keluar masuk semua ha, kan? Keluar masuk saya okay. sah Yang ni ada SMP hmm. Ha, so kalau kita sebagai pembeli rumah subsale ya Kita mulakan dengan bayaran earnest deposit mm hmm. Deposit kesungguhan okay. 3%, 2% Tak kisahlah bayar kepada tu Sebagai cincin tanda mm hmm. Nak senang faham lah Kalau tidak Tuan Faiz saya biasa kena tau Orang kata Oi, Man saya berminat lah rumah ni Please hold it Tommy Please hold it for me. Mm -hmm. Kan saya ada hal sikit. Dia pun keluar negara sebulan. Kita pun tak buat iklan. Mm. Tunggulah dia balik. Kali balik tuan, macam mana tuan boleh kita proceed. Ah sorry lah saya fikir balik saya nak cari rumah lainlah. Mm. Kenapa dia boleh senang buat keputusan macam tu? Because tak ada kesungguhan. Mm hmm. Tak ada tadilah earnest deposit. Tak tu. ada action lah taken by Ah them. tak ada satu action yang menunjukkan ah tuan tuan memang tanya lah owner saya betul-betul nak beli ni. Ini offer saya, ini earnest deposit kesungguhan saja. Mm -hmm. So biasa sebagai perniagaan tanah kita akan minta 3%. Mhm. Mm Kalau campur GST jadi 3.18 lah. Mm, SST. Eh. SST sorry. Ah. So bila dah bayar earnest deposit so dekat situ ruang owner terima. Okeylah I accept your offer 400,000 you have bayar you punya earnest deposit silakan. So bayar tersebut akan buat loan. Mhm. Mm ah ha, masuklah buat loan buat financing semua okey. So bank pun dah keluar letter offer. Maka maksudnya offer for financing kan. Lah. Okey bank kata alright kita setuju nak bagi offer kat you this is our offer. 4% setahun 300,000 berapa sebulan. Mhm. Mm letter offer lah. Ni bukan loan agreement eh. Loan agreement kemudian baru letter offer. So letter offer tu kita signal pada lawyer dah boleh buat SMP. So bila SMP kita bayar lagi baki membentuk 10%. Mm -hmm. Kalau earnest deposit 3%, masa masa SMP bayar 7%. Mhm. Mm Because loan kita biasanya lepas 90%. 90 lah. mm -hmm. ha, so yang selebihnya, peguam akan uruskan lah. Kalau benda tu freehold and somehow straightforward dia akan discharge, dia akan charge. Kemudian berlaku adjudication untuk stamp duty dan sebagainya Sampailah dapat kunci mm -hmm. Ada kes berlaku kelang kabut Boy SMP dah tanya e, uh, Tuan Iman bila saya boleh dapat kunci ya? hmm. Baru sign SMP pagi ni Petang dah tanya boleh dapat mm -hmm. kunci dah. Ada kes uh, dia baru sign Lepas tu dia tanya Sebab dia kata nak kahwin uh, Minggu depan Dia nak tanya bila boleh masuk <laughs> <laughs> Tunggu lah kejap <laughs> Ya sabarlah Because why Kita belum selesai bayar Eh aina lah, rational dalam jual beli kan awak habis bayar ambil lah barang tu hmm kita baru bayar 10% hmm. takkan owner tu nak bagi bilik depan sebagai 10% hmm awak tak kan sudah so, selesai bayar sama juga di pihak owner orang tu baru bayar S&P hmm. baru-baru saya S&P dan baru bayar janganlah stop bayar ke bank eh ada berlaku tuan Faiz somehow owner tu salah faham hmm dia pergi stop bayar kat bank Pasal dia ingat dah ada pembeli kan Saya stock lah bayar kat bank Rumah tu masuk lelong ha, pulak dah ah. Tapi uh, Macam cepat sangat tu Maknanya dia dah lama tak bayar kot Tak pasal apa Dia waktu SMP Rumah dia tu leasehold hmm. So ambil masa sikit oh, lah Untuk yes. konsen 6 bulan lah Penerapan 6 milik Apa Aha. semua kan uh -huh. So sebelum sempat Lawyer advice Bank pembeli Untuk bayar baki hutang Dia tak bayar Sebab lebih konsen tu dapat kan. belum dapat lagi So ha. ambil masalah For so, whatever okay. reason Jadi lambat pula uh -huh. konsen tu Menjadikan dia tak bayar lebih 3 bulan hmm. Bank cuba kontak dia apa semua Kena pula dia marah siap bank Sabarlah saya dah jual ni Nanti dapatlah duit awak kan hmm. Alamak ai. Orang tu pula dengan emosi Terima panggilan macam tu Okay fine Dia pun trigger legal department dia Lelong, Lelong. Ha, itu For that situation Apa jadi dekat rumah tu Dia jadi jual Lah. Tak adalah Somehow kena selamatkanlah balik Outstanding ha, tu Kena settlekanlah Sebelum ha, setekan di lelongkan Betul lah. Somehow kita apa Lawyer bagi SMP Dia bagi ke bank Sorry lah Misunderstanding <laughs> Betul bank somehow yalah human being punya Keputusan lah ha. Dia pun tengok balik Okay bayar ajalah lah Outstanding 3 ha. bulan 4 bulan yang tak bayar tu Kita hidupkan balik account tu hmm. ha, Tapi nak bagi tu Berlaku Betul ha, kan? yes. so, Tapi owner terus bayar Bila owner akan stop bayar The moment Bank pembeli Bayar baki hutang dia Baki hutang dia Dengan bank dia Ya yeah because bank dia akan keluarkan satu statement baki hutang namanya redemption statement. Mm -hmm. So dia akan bagi kepada bank pembeli, bank mm -hmm. pembeli akan bayar baki tersebut jadi dah keluarlah uh, pemegang gadaian tu dah lepas. Mm -hmm. Maksudnya kan sebelum kan bank owner kan sebagai pemegang gadaian betul, kan Okey. Awak dah dapat duit, keluarlah awak punya proses gadaian. semua ni berapa lama? Ambil masa. Lebih kurang 3 bulan. 3 bulan ah. Eh? Ini ha. untuk yang freehold. Kalau leasehold dia tambah lama sikitlah. Ah ha, kalau leasehold sebelum tiga bulan tu ada satu proses dipanggil kebenaran pindah milik. Mm -hmm. Kebenaran menggadai, kebenaran pindah milik. Ha, ini teknikal sikit lah. Tapi katalah sebulan. Ha, tak apalah. Kalau dua bulan, dua bulan. Mm -hmm. okay, selesai yang tu barulah masuk yang tiga bulan. tiga bulan, bulan. Oh, ha, 90 okay. hari ni. So mm -hmm. maksudnya kalau kita sebagai pembeli rumah subsale Bila kita nak dapat rumah? Mm. Ha, so kita kena estimatkan lah So kalau saya bayar tu Januari, saya jangkakan semua selesai dalam bulan Ogos, hmm. Julai. Hmm. Ha, selamatlah. Kalau kita ada perancangan, kena matching lah perancangan tu. Tak boleh simply kita pergi jumpa Tuan Omar, Tuan, berapa lama lagi saya nak tunggu ni? Oh tiba-tiba marah kan? Hmm. So orang tu keluar. Sedangkan kita masih lagi dalam proses pindah milik. Yang ketiga, P yang ketiga, proses 5.3 iaitu lelong. Lelo. Okay. Ha, lelong ni Tuan Faiz... Kalau player baru, orang first time nak beli rumah tu... Memang tak recommend eh? Uh, bukanlah. Melarang tapi dalam tak sangat-sangat saya tak galakkan tak lah. Tak galakkan. Okay. Because dia terlalu banyak benda kita kena mahir. Dari segi processing, dari segi pindah milik, dari segi apa berlaku dekat rumah tu. Mm -hmm. Because lelong ni kan banyak berkait dengan foreclosure kan. Maksudnya selling, kan. Mm -hmm. So rumah tu keadaan macam mana kita tak boleh masuk tengok rumah lelong. Tak boleh eh? Tak boleh pasal rumah tu... Kalau contoh lah, banyak berlaku kes kan? Rumah hmm. tu kosong. Hmm. So, nampak lah tingkap tu pecah. Contoh hmm. lah kan? Ataupun hmm. tingkap tu kena curi kan? Okey, ada hmm. kosong. Kita pun panjat masuk. Tiba-tiba jiran sebelah nampak kita dengan panjat kan? Telepon polis. Dia hmm. nak cakap apa? Hmm. Sebab eh. tu belum milik kita lagi pun. Belum, kita baru nak survei. Hmm. Kalau rumah baru, kita boleh tengok daripada model. Hmm. Kan? Artis impression dan sebagainya. Kalau subsay, kita boleh tengok masuk dalam rumah. Hmm. Kalau lelong? Nasib lah. Boleh tengok kat luar lah tapi tak boleh masuk eh. A, apa rupa dalam? Hmm, tak nampak lah. Ha kan? Ada lah orang senyap-senyap masuk apa semua... ...jiran hmm. tak rasa okey lagi lah gila, kan. Hmm. Tapi kalau perasan... ...ada kes orang baik boleh datang... tangkap bawa pergi balik... ...barulah dia cerita balik. Macam ni tuan saya nampak dia iklan lelong. <laughs> jadi, <laughs> jadi saya nak tengok dalam dia macam mana. Engkau tak boleh main suka-suka... ...memasuk rumah orang walaupun rumah tu lelong. Hmm. Bukan undang-undangnya dalam lelong ni tuan Faiz... ...kekuatannya apa? Ia dijual... As is, where right is spacious, basis. Maksudnya seadanya. Kalau rumah tersebut hancur, hancurlah awak dapat. Kalau hmm. rumah tersebut ada hutang, dengan hutang-hutang awak ambil. Hmm. Kalau rumah tu ada tunggakan maintenance, ambil, silakan, sekali. ambil sekali. The liability lah. Ya, orang nampak lelong ni murah. Betul lah, saya setujulah satu sudut. Katalah market value rumah tu RM500,000. Hmm. Kawasan tersebut kan RM500,000. Lelong 300 hmm. So kalau kita orang baru First time nak beli rumah Tiba-tiba kan Ui peh Dapat rumah 300 ribu lah Kena pula pergi seorang je pemida hmm. Kan dah standby bank draft 10% Pergi-pergi kita seorang pemida Kan kita menang hmm. Sekali bila kita dah menang Kita buat loan dan sebagainya kan Selesai Tiba-tiba baru timbul Isu-isu je lah Isu-isu ni Rumah hancur Kadang-kadang dia bukan saja Kosmetik problem hmm. Structural Structural problem Hmm. Crack lah. Piping, ada tu wiring. piping. Wiring. Ada tu something yang kena buat balik daripada awal. Aha. Pasal rumah tu. Kena hack balik lah semua. Ha, wiring okay. kan. Kalau tak cerita lagi lah yang mana pencuri masuk. Habis kotong, habis wire semua hmm. kan. Plus minus nak renovate, nak kosmetik, nak handsome balik rumah hmm. tu RM200,000. Hmm jadilah lah, sama jadilah <laughs> market value balik lepas tu kena ambil masa lagi nak buat kita gunsing ha. lagi lepas tu uh, memang memang kena berpengalaman ya ha dia something yang kalau kata senior level punya lah uh -huh. bukan salah nak beli duduk sendiri pun tapi something yang kita dah biasa beli rumah dah 3 4 kita dah biasa beli dah biasa jual and somehow try, kita okay. pergi baca buku pergi kursus Belajar daripada orang-orang yang biasa beli rumah lelong. Mm -hmm. ha, kan? So, at least kita tahu dekat mana nightmare-nightmare yang boleh berlaku. Mm -hmm. Dan apa kajian yang kita kena buat sebelum berani nak masuk gelanggang langgang. Mm. Dia punya awal kasar, Tuan Faiz. Kalau reserve price dia RM300,000, awal-awal lagi kita kena bank draft rm mm -hmm. Untuk melayakkan kita jadi pembida. Untuk bid lah, okey. Kalau ada 10 orang pembida, seorang menang kan? So, mm -hmm. jangan risau. Sembilan orang lagi, pelelong akan pulangkan pulang, kan lah. balik dia punya bank draft tersebut hmm, lah. Hmm, hmm. Tapi kalau kalaulah reserve price dia RM300,000 hmm. tapi kita menang pada RM360,000 hmm. kita kena bayar ada RM6,000 balance ke? Ha, dia dua keadaan. Hmm. Ada pelelong, ada bank. Bukan pelelong lah, bank dia akan minta terus. mm difference membentuk 10% from harga kita harga menang. Harga kita ya menang lah. Betul. Satu, ada bank lawyer dia kata apa tak apalah masuk sekali dalam balance purchase price. Ah, okey okey. Ah yang patut kita bayar tu tambah 6000 yang sepatutnya kita Eventually bayar. Eventually kita akan bayar jugalah Yalah, macam mana pun. Yeah. Oh, Okay okey okey okey. Hmm. Dan apa proses dia lepas dah menang tu? Dapat apa dia panggil uh, POS? Ah bila-bila kita uh, jualan ni iaitu Aha. iklan. Aha. Kalau saya long, saya prepare peristirahat jualan. Saya declare rumah ni untuk dilelong. Mm -hmm. Sebab tu dia panggil peristirahat. Atau dia panggil Proclamation of Sales. Mm. P.O.S lah. So bila orang pembida dah datang, menang saya pun ketuk. Okey, tahniah Tuan Faiz. Awak beli rumah ni pada harga RM300,000. Panggilan satu, panggilan dua, panggilan tiga. Jual. Sold kan. Katakan mm. awak beli rumah ni. Antara ayat yang saya akan kuatkan sebut. Tahniah Tuan Faiz dah berjaya beli rumah ni pada harga RM300,000. Dalam keadaan. As is where is basis. As is where is basis. Okay. So melepaskan semua tanggungjawab, indemnity, bank, lawyer, saya dan sebagainya. Tania, apa awak nak lalu, awak lalu. <laughs> <laughs> Macam itulah. Boleh faham tak kan? Baham, dia tak baham. boleh somehow dia pergi tengok rumah. Alamak, hancur lebu lah. Serius lah. Hmm. Dia pun pergi kat bank. Bank apa ni? Bank jual kat saya rumah hancur ni. Hmm. Ha, kan? Bukan bank menggunakan kuasa pemegang gadaian dia. Menjual secara paksa tu. Hmm. Long lah. Yelah awak tak bayar hutang Saya pemegang gadaian Saya nak dapatkan Saya punya prinsipal balik mm -hmm. So that's why dia jadi S.E.A.S Royal Spaces Royal Spaces So Taufa'i pun dapatlah Masa kita menang lelongan Dia akan tanda tangan Satu dokumen namanya Memorandum jualan mm -hmm. So tanda tangan lah Memorandum jualan So pelelong tu biasa dah buat lima kopi Dia dah letak uh, Stamp Lembaga hasil tu dah So dia bagi dekat kita satu Sebagai pembida Yang menang Kemudian lawyer Dan pelelong akan peganglah. So yang kita yang menang ni cepat-cepat Pergi dekat bank untuk buat loan Masih yang sama Bagi dekat lawyer untuk standby kerja-kerja Pindah milik mm -hmm. So lawyer pun Dua ni kena mahir mm -hmm. Kita kena lantik lawyer yang biasa buat file lelong Masih yang sama kena lantik bank Yang biasa dengan financing Melibatkan rumah lelong. Ha, so kan banyak benda tuan Faiz mm -hmm. kalau kita nak cerita pasal lelong mm -hmm. ni kan. So Sebab dia so punya time limit pun pendek dan agak kasar juga kan berbanding dengan Tak dia masih menghormati 90 yes. hari, 120 hari dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi banyak yang berlaku kena pula jenis master title. Hmm. Kena pula developer bankrap. Mm -hmm. ha, ah kan, pada bank yang memegang gadaian dan mem menjual lelong tu, dia tak peduli. Awak beli, awak tahulah apa awak ni. Saya tahu awak nak bayar saya 300,000. Mm -hmm. Awak nak bayar secara cash ke? Awak nak bayar separuh-separuh ke? Mesti dalam tempo yang saya bagi. Mm -hmm. Apa jadi kalau tempo tu di apa? Di bridge lebih daripada 120 uh, so, hari tu. So bank ada dua pilihan. Mm -hmm. Boleh bagi extension dengan interest mm -hmm. ataupun forfeit dia punya 10% lah. deposit. 10% lah. tadi. Dan dia akan lelong balik rumah tu. Ya, lelong balik rumah tu. Uh, so, right. jadinya risiko dia agak tinggi lah dekat situ ya. Sangat so, tinggi. Hmm. Yang mana kalau kita dapat pula banker yang tak reti, tak mahir dalam keadaan nak buat financing untuk rumah lelong dan sebagainya mm -hmm. terlebih masa. Mm -hmm. Kita pun bagi tahu dekat bank, bank, sorry lah bank, saya punya lawyer slow lah. Contohlah <laughs> kan. Dia ha. nak jawab apa dia kata, "Eh itu awak punya pilihan. Saya mm -hmm. tahu 120 hari saya bagi awak, 90 hari saya bagi awak mesti mau settle." Mm. Ha tu. Tuan Iman uh, ada tim untuk bantu uh, orang yang nak beli rumah lelong ni. Nak kata spesifik tim tu tak adalah mm -hmm. Tapi saya ada kenalan, Kena yang kenalan. memang biasa buat ni Ada Dan mereka juga di kalangan pelelong Mereka juga investor Masih yang sama dia bantu orang nak Membida rumah-rumah lelong ni Okay guys So I, dengan saya hari ni adalah Tuan Iman ya Tuan Iman Taib eh Tuan Iman yeah, Taib betul. Adalah amat berpengalaman Saya dah kenal dia dah lama dah Dah dekat 10 tahun dah uh, Daripada sana sini lah ya Termasuk adalah agensi-agensi yang Kerap berubah-ubah <laughs> Jadi kalau you guys uh, nak belajar lebih lanjut tentang uh, hartanah, boleh uh, check Tuan Iman punya uh, social media handles. Uh, dekat TikTok apa dia? Eman Taib. Eman Taib. Ha -ha. So kita kita akan habiskan uh, kita pergi podcast di sini, tapi Tuan Iman ada sebarang message tak nak bagi tahu kepada pembeli rumah pertama. Silakan. Ah ha, kepada anda kalau kata first time eh ha, Tuan Faiz kan, mahu memulakan langkah beli rumah dia adalah satu direction yang bagus uh -huh. kerana ia akan membentuk satu aset peribadi yang boleh bina kekayaan dengan baik. Uh -huh. Sekiranya semua langkah dibuat dengan baiklah. Uh -huh. Dia ada juga berlaku yang mana salah salah beli rumah, dia bukan saja tak bina kekayaan, miskinkan dia pula. Uh -huh. lah, kan? Ha, so uh -huh. Pastikan semua langkah dibuat dengan baik, dengan kemas. Tak apa, lambat sikit tak apa. Mm -hmm. Tapi selamat dalam keputusan tersebut. Betul. So saya doakan dan harapan saya semoga podcast, video-video Tuan Faiz dan saya sendiri dekat YouTube, Erman Taib semua banyak membantu anda semua pembeli rumah pertama untuk beli rumah dengan baik insyaAllah. Terima kasih Tuan Iman. Sama-sama. Okay, take care.